Awak duduk di mukanya, duduk belakang ngongan dia awak. Ngapo kau? Hak. Makin disapu makin jadi, Pak. Tu bini awak. Siti Aminah tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi Koto Intan ini tidak saja dikenalkan oleh orang Riau, tapi mancanegara. Karena apa yang disampaikan oleh Pak Wali tadi, itu tertulis dalam garis sejarah bahwa salah satu yang tertua kampung di Riau juga termasuk Kota Intan. Dan ulamanya sejak dulu sampai hari ini ternama. Makanya Sungai Rokan ini aliran ulama dulu. Pertama Syekh Abdul Rokan, Syekh Abdul Wahab itu, itulah sepanjang sungai kau sampai sejak Rokan Hulu sampai ke Rokan Hilir. Di manonyo mampir masoji tatoga masuwau tatoga. Itulah beliau. Beliau ulama, beliau alim, beliau abid, dan beliau adalah sosial, dan beliau ahli pendidikan. Sampai ke Koto Intan awak ko asal usul dulu disebutlah dek datuk-datuk jo nenek-nenek zaman saya tu ompek selo. Kalau orang kampung lain namanya ompek rajo. Tapi orang kampung Wasiko disebut dengan ompek selo. Selo pertama itu rambah samo atau rambah. Yang kedua kalau mau tak salah itu tambusai. Yang ketiga rokan. Rokan yang keempat selo yang disebut Koto Intan. Jadi kenapa nak di Koto Intan ko rajonya tu? Kenapa di Kunto Darussalam atau disebut Koto Lamo dulu itu? Itu dulu di zaman Jepang awak diadu-adu antara Raja Rokan, Raja Selo dengan Koto Lamo atau Koto Intan ni ko. Diadu. Jadi dong awak daripada awak diadu-adu, dengan rendah hati dari Koto Intan iliu kaula. Itu disebut dengan Koto Lamo. Makanya di situlah yang terkenal. Padahal asal usul di Sika. Disampaikan oleh Pak Wali awak tadi, itu madrasah. Madrasah itu bahasa awak madrasah. Tempat mengaji. Maka buya awak yang disebut oleh Pak Wali tadi, yaitu buya Qari atau Ongku Qari, sebab fasih baca Al-Qurannya jelas dengan makharijil huruf, sifatil huruf, ahkamil huruf, lawam, lagu dan irama sampai sebut dengan fasaha, waqaf dan itidaknya jelas. Dibuatlah madrasah. Bahasa awak nosa, bahasa lama dulu nosa. Kalau kini nama madrasah, tempat mengaji. Ada yang ahli tarikat di kala itu yang lebih tua dari beliau siapa? Syekh Abdul Rahman. Yang disebut dengan Ongku Bosa ya. Imam Bosa atau Ongku Bosa atau Imam Bosa di kota di kampung awak. Imam Bosa. Kenapa disebut Imam Bosa? Bosa awaknya imam besar. Jadi itu sejarahnya kampung awak kau penuh dengan sejarah. Makanya Syekh Abdul Wahab Rokan itu sampai ke Rokan Hilir. Sampai ke Rokan Hilir, mula sampai lo sampai masjid dan maswau sampai tarikatnya, yaitu kampungnya Sintong.
Jadi ambolah sampai Johor ke ziarah ke situ, ke Sintang. Itu salah satu tokoh ulama besar awak yang disebut dengan Syekh Abdul Wahab Rokan. Jadi sepanjang sungai itu mendirikan masjid, mendirikan surau, mendirikan tarekat yang disebut tarekat Naqsabandiyah. Jadi itu segala singkat nonton tu lo ambo dia Pak Wali ya. Jadi si kogo sarang-sarang ulama aja. Makanya ambo tanya-tanya sama Buya awak tadi, kalau ada orang nak maliang saya kan tak tahu gak ada maliang lah. Maliang lah. Tapi paling lama paling jauhnya yang jambatan itu ya. Situ balik dia tu. Mana anda dia ambil dia tahu gak ada situ dia. Itu kenapa amak dan ayah? Sebab kampung Iko dikawal oleh malaikat-malaikat Allah. Kenapa dikawal oleh malaikat Allah? Sebab sahabat-sahabat malaikat di situ banyak para mursyid dan wali-wali atau khalifah-khalifah yang abid. Yang abid. Abid itu orang yang cinta ibadah. Makanya ditutui dia Allah Ta'ala hijab mata. Tak mata kau ditutui dah. Hijab matanya ada 73 hijab mata ika. Makanya ada nang kabu, ada nang tarang pagi kacik. Pagi kacik tu tak patut ti hijab dah. Maka tembusnya nampak malaikat. Buat betul mana tunjuk awak kayaknya antak ke mata tu. Ya nak je tanya. Kelawat. Tu awak tu. Jadi orang maliang-maliang di kampung kau nak niat kalau nak maliang tu ndak jauh dah balik dia. Sebab apa? Ditutui dalam tala hijab mata dah sehingga kolam nampak jalan kalun. Tu makanya maliang tu orang siko nak ada nak maliang dah. Orang siko lu elok sadar. Nak maliang tu orang dilu-dilu sitan ni nak cuba-cuba deh. Yang kan datuk-datuk buyang-buyang awak kena nak buyang-buyang macam nak je berzikir ni nak tolak dia orang lain nak masuk ni. Okey. Tu sejarah kampung awak baca ketek ya supaya lebih banyak tonton dia orang lain. Jadi orang dak mau tunjuk ajau tu ama ayat la padam nur Nabi Muhammad dalam dirinya. Makanya khatamallahu ala qulub wa ala sam wa ala absar. Dalam ayat lain lah qad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum azanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Dalam Al-Baqarah jumpa bermunasabatul ayat. Orang yang tak mau tunjuk aja tu la tutui tu ayat. Ikoti la qalab. Telinga tak mau mendengar. Mata nak nampak dia dah. Selawi kau jalan ke masjid, no tentu dia jalan ke masjid. Nyo nak ke pasar ujung. Nyo nak nengok apa kafe-kafe. Wong siko kafe-kafe nak antu orang siko dia. Nak antu orang siko Pak Wali kafe-kafe nak antu dia ya. Di kampung dan nopal saudara dia. Amba rasa kalau orang siko nyebut kafe-kafe dia jengang telinga. Nyo tang siko tidak datang. Iya tu nak. Ayu liu tang siko nguo. Kalau kau sih kau bakal ada dulu lah. Jadi amak dan ayat tu nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak berpanjang awak cerita. Isu kalau masalah nur itu dengan zat itu banyak tanya kepada buya awak, kepada mursyid awak. Masuklah dalam ilmu suluk, masuklah dalam tarekat, berkhalwatlah. Oh ada Nabi Muhammad berkhalwat, mereka buat uraikan mereka. Dan lah sampai dan kata sampai Nabi Muhammad berkhalwat. Alhamdulillah atas izin Allah. Lah sampai Al-Fakir Kariman Ibrahim ke dalamnya. Di mana Ustaz? Gua Hira. Mereka buat ceritakan. Amak-amak le nampak dah amak dah belakangnya. Ibu lo dah nengok buya tak macam itu je. Amak dah dengar. Tahu gak lah dengar. Entah kurisi na ronda tak ada yang na ronda gak lah. Tahu gak lah wah. Mereka pun ni tahu gak duduk lah ya wah ya. Suai dia ni cu. Mau ya buya. Kami tinggi sama je Pak Wali lebih kurang. Tapi orang ronda-ronda dia panjang akal. Alah nampak mak. Biarlah dia pone asal dia mak puai ya.
Dia sabit dua ulama ustaz ulama pelito ni. Inyo tabakau orang taurangnya. Biarlah nak apa je dah. Jadi nur Nabi Muhammad awak tak banyak ceritanya kalau panjang sejarahnya. Oh sampai kepada Nabi Adam sujud malaikat sesodonya segala macam panjang cerita. Disimpan nur Nabi Muhammad awaknya banyak kok pada Nabi Adam, Nabi Yusuf, Nabi Ibrahim hilang. Terakhir disimpan kepada anak muda. Siapa anak muda? Abdullah. Ayahnya bernama Abdul Muttalib, suku Quraisy orang terpandang dari Mekah. Dibacalah di uang. Siapa sok yang menikah dengan Abdullah, maka dalam kandungannya adalah Nabi akhir zaman. Oi, bapa pacu wang uti ayi malamar Abdullah supaya dapat sok dalam kandungan ko Nabi akhir zaman. Ndak kurang 10 orang ti ayi mancai Abdullah dah, tapi walaupun Abdullah dicai dan ditemui Abdul Muttalib. Itulah buat orang dulu ndak langsung ke paji ko dah langsung ke ayah dulu. Artinya undiang dulu dicai. Datang dan ancak-ancak je ti ayi. Kalau dia awak istilahnya dari mana? Dari Kota Lama ni. Ada ancak-ancak bertiga datang lo komai. Nyo Abdullah siko diam. Tu si tanda apa nama kampung ni lah. Si tanda apa nama? Ujung Batu datang lo bertiga dan ancaknya. Pokoknya tiap hari itu datang wan ancak-ancak mancai Abdullah untuk jadikan laki. 10 orang datang pula. Orang Kota Intan ke lain datang lain seorang saya, nya seorang nan ancaknya. Orang buruk ndak datang je Ustaz. Tu dia hebat je orang Komua. Orang Komua kalau nya buruk ndak ada mu datang nya la faham bahasanya ndak akan ditemo di uang. Kalau kini dan tengok nak buruk dah tengok cucuk-cucuk. Dan ancak santai je nya. Dah datang 10 orang menemui Abdul Muttalib. Ndak Abdullah dicaya Abdul Muttalib undiang. Siapa? Ya, kami mau kasih masa mau datang ke 10 orang. Apa mau kasih kalian nak? Sama mah tujuan kami. Cuba sabui. Ingin kami melamar anak apa nama Abdullah tu. Ondek nak beda banyak kalian kau. Kata nang gadi-gadi tu, biarlah pak pilih kami di Abdullah. Siapa nak tak pilih, inyo tian beruntung. Ndak tak pilih, ndak kami zaki dah. Elok datang, apa jawaban oleh Abdul Muttalib seorang kakek? Anak betul dia nak mereka sabut ke anak dan Abdullah ya. Kau omu anak dan sama bazaki tiawa. Kalian bazaki ke dan bamintu, dan yang dapat bazaki baminantu. Jadi elok datang, elok sambui pak. Contoh tuang dulu. Kalau kini lain pula. Betul cawa apa tiang? La 7 bulan macam cewek nak apa? Oh. Boang dia mengganggu anak dayan tu. Kau serius ke pak? Tak ganggu dah. Dan ingin menikah juga anak apa dalam lamaran anak apa? Boang nak melamar anak dan tu. Kacau dulu je mah. Dan kau sempat dia yang dibuat doang contoh itu. Dia mak balik dan pulang capek. Rumah tu ada ni pada coba bau. Manjit dinding boleh apa janjit dinding. Dia yang nak buatnya cu, selera dah milih je. Sorry bro. Jadi mak ayah ikon dan disabit dia orang tua awak lama kau kau mani jalan langsung ditolan, kau baik jalan langsung diludah, jangan dimutakan. Le faham dunia. Elok datang elok lah sambui. Ikon dak berkacau dulu. Oh dia tu tibur mak. Kau ndak pun katuju dah awak jangan ndak betul dia yang kami bonjong lalu anak-anak ya. Kan lo mak je dah kau nak berkacau dulu nya. Contoh ancak bono nak ada deh. Lah, akhirnya isu datang jolai wan datang tu nak sama wan lain pula. Akhirnya Abdul Muttalib punya kawan Abdul Wahab. Abdul Muttalib anaknya bernama Abdullah. Abdul Wahab punya gadi pula. Dia lah banyak orang lamar bercakap lah Abdul Wahab. Bang. Wah nikah lah nak abang Abdullah ke bapuanya bang. Apa alasan abang Wahab? Sebanyak kau nak datang bang. Tak jadi nenek indak so dia anak abang so. Kalau dituduh dia orang so anak abang mau buat terbanyak nanti no tu lah. Cubalah. Abang orang terpandang dan terhormat. Iyo lo yang.
Kira yang mu nak dengar akan tanya bang. Abdullah. Ya ayah. Le yang mu babi ni. Terserah ayah je lah ayah. Tu hebatnya Abdullah kamu ada bang. Menyoraki ayah je. Kalau Abdullah kini jangan tanya pula ni. Lah tobo po dia deh. Oh ya, bertanya siapa mo dah deh. Ayah kena ngeroti kemarin ya. Oh ya, lo kata nak ngeroti dah. Tu Abdullah kampung ni yan tu. Kalau Abdullah sikon berasa parah pada itu ni. Apa dah ya. Nak ikut lo ngaji ke pemanasan mo ko. Nah, akhirnya kata Abdul Muttalib la sore ai la potang masawat ai. Maboja. Habis tu caw bang kata Abdul Wahab. Kalau nak putri kau sudah sapu jodoh anak abang kau dah. Padahal abang tinggal sabui aja nya. Abang fikir semalam kau dulu bang. Jadi bosong kini depending. Ai kola pepatah tu awak menconcang dak sekali putui dan baundiong dak sekali sudah berpikir adalah pelita hati. Maka membuat Pancasila itu dulu ama ayah tu berpikir uang-uang tokoh-tokoh wa Indonesia berpikir malah ada nan tahajud, ada nan puasa sunat, ada nan berzikir, ada nan solat apa, ada nan bertapa di gua sesuai dengan pemahaman dan agamanya. Maka lahirlah Pancasila yang tidak bertentangan dengan filsafat bangsa Indonesia, tidak bertentangan dengan agama manapun, biar Islam, biar Kristen, biar Buddha, biar Hindu, biar Konghucu, tidak ada bertentangan. Karena sesuai dengan nurani rakyat. Makanya semua organisasi Indonesia, kau Bapak dan Ibu, salah satu pedomannya adalah Undang-Undang Dasar 1445, yang kedua Pancasila. Jadi cubalah ada kawan-kawan cuba dalami itu filosofis Indonesia itu. Tidak ada ketuhanan yang Maha Esa, bahwa Tuhan itu adalah satu. Qul huwallahu ahad. Ketuhanan Tuhan itu adalah satu. Oh, kalau orang Kristen gimana Ustaz? Orang Kristen itu kan trinitas, tiga tapi maknanya satu. Tuhan ayah, Tuhan amak, Tuhan anaknya kan tiga, dah Tuhan tiga Tuhannya, tapi trinitas jadi satu je ni. Pemahamannya contoh itu. Kalau dia awak lain lah paham awak. Tu amak ayah. Jadi berfikir esok pagi Rasulullah li Abdul Muttalib, Abdul Wahab. Abdullah, bagaimana bang? Siapa jodoh anak abang Abdullah kau? Itu dia. Malam tadi nak lolok dah dah. Nyuna datang tu elok sodo, ancak sodo. Tu nak terfikir dah bang. Dia nak terfikir dah dandang dia. Tu iya dia bang. Abang tinggal sabui aja biarin japui. Tu tanya anak abang Abdullah, siapa tak konang Abdullah? Ya ayah. Siapa nak tak konang dia malam tadi? Ya japui dah pak engkau. Tak seraya je lah ya. Nah, dia tambah fikir macam mana potang je nya pak menyorak je nya. Lolok loma along ko Abdullah tu. Kalau Abdullah malam kalau kini je sabui pula soto balik-balik lah kau dah. Tengok, ndak je saya tengoklah. Ndak akan lolok sampai subuh dah tu Abdullah gini tu. Balik sana ndak ngong ngadi wan jando je tak balik. Sorry kak ya. Dah, akhirnya ama ayah ndak jadi putui berongaklah Abdul Wahab. Anak buah dari Abdul Muttalib. Bagaimana bang? Le boleh ada mausul, boleh. Ndak abang bangi, ndak. Ya iyalah. Jadi Abdul Wahab iko nak mausul. Tu siapa? Betul lah cawa bang. Nan banyak tu ndak kita fikir dak abang dah boleh dah mausul. Ndak apa dah? Ndak abang bangi. Indak. Ya iyalah. Kau nikah nak abang Abdullah tu juga nak dayan bapa ke agan ni. Hei Wahab, ya punya anak wang. Siapa nama? Aminah. Lala mo angko jo ke ndak pernah nampak dia anak wang dah. Iya te bang anak dan rumah je nya ndak kalu dah. Kau kan kalu kau ajak ke depan tu balik jana motor tu pulang balik. Tu hebatnya Aminah. Abdullah orang terhormat ndak pernah aku naik dia asok jahiliyah. Maliong gunjong judi mabuk teler. Minum narkoba, morfin, heroin, ganja, sabu-sabu, lemcak kambiong, lemcak kabau, lemcak kabau.
Tak konai Abdullah tu dah. Yang Aminah pada zaman itu, zaman jahiliyah, perempuan adalah mangsa bagi laki-laki. Yang Aminah tak paling awak tak pernah tersinggung di uang tu. Terhormat. Tu tu bezo Aminah komwa ju Aminah kini. Aminah komwa ndak amo kalu dari umah. Aminah kini ndak amo tinggi. Kami tadi di ujung batu tu ada kami amak dan ayah lah jam 5 air kami kan maghrib. Sebanyak-banyak ti Aminah tepi jalan dulu. Ada dengan ceng bawa 2, dengan ceng 3, lebih lah pada awak lewa. Entahlah. Tapi kalau Aminah dan contoh itu ndak mahal dah, hampir 10 orang. Hampir 10,000 tu, cuy. Jagungnya 12,000 ni, apa 5,000 apa 10,000. Aku nak berampik 10,000. Kenapa tu Pak Ustaz? Itu yang meruntuhkan martabat dan derajat perempuan. Sementara Rasulullah berkawak baca. Menikahlah Abdullah dengan Siti Aminah. Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpindah ke rahim ibu bernama Siti Aminah. Hamil Siti Aminah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak akan kuutus engkau hai Muhammad melainkan rahmat. Jadi Nabi Muhammad tu menyenangkan. Masih dalam kandungan amaknya sonang. Tak sama je bini awak hamil dah cu. Tak contoh mak awak hamil, tak contoh adik awak dah. Kalau orang hamil dalam Al-Quran orang hamil badannya lesu leti lelah loyo iyo dia. Tapi Aminah tidak. Tak sama je bini awak dah bang. Bini awak kalau siapa menjadi-jadi. Awak duduk di mukanya, duduk belakang ngongan dia awak. Ngapa kau? Hak. Makin disapu makin jadi, bang. Tu bini awak. Siti Aminah tidak. Karena di dalamnya nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Coba 2 bulan Aminah hamil. Sayang, buah hati, benteng jantung dalam hidup yang menjadi tunggak, yang menjadi pembela Abdullah dipanggil Allah waktu berniaga ke negeri Syam, Syria. Coba jauh apa? Contoh itu Abdullah bertanggungjawab kepada anak bini supaya anak bini dapat makan. Biarlah dalam perjalanan angin dingin berjalan kaki segala macam ditanggung oleh Abdullah, meninggal dalam perjalanan. Itu yang disebut suami bertanggungjawab dan suami fi sabilillah. Kalau awak meninggal mencari makan untuk bini, pak, untuk anak, meninggal awak dalam perjalanan, meninggal awak di topik kojo, fi sabilillah. Pi kalau duduk di kodai, mati sambil tersandau. Mati sia-sia. Jangan mereka sedang mohon ya buya, ya mohon. Uang-uang nan main contoh itu dia ya codiok luar biasa. Codiok dia buya. Dan itulah, dan tak pernah main itu nengok-nengok jauh tu. Warna sama. Montuk sama, godangnya sama. Sama sodo. Allah sudah dihaduk tu dah tu. Bagi kau 7. Hebat. Begitu dia buat batu dia kawan. Tahun 7 dek kawan lo buya. Di tangan sapo balak 5 je balak 6. Putui juga makrifatnya buya. Jadi ndak awak yang berkhalwat je sana nak putui makrifat dah. Ndak awak yang baku wang suluk je nak putui makrifat dah. Kawanan macam itu dah. Putui juga makrifatnya. Sekali-kali berajau lah kinya sebuya. Padahal tak ada kode-kode, tak ada dah. Iya tidak tak? Tak amunya bu iya. Tak apa je dah ya. Innallaha ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Sungguh Allah siapa nan tu dalam Ta'ala nan sekadar main saja, sekadar bertahu-tahu ketek godang tu dalam Ta'ala.
Ya, awak tidak mempersoalkan itu, tapi kecerdasan. Jadi amak dan ayah Aminah hamil. Dalam kandungannya makin naik makin bawah, makin naik makin bawah, makin naik makin bawah. Maka orang hamil tu bahasa Arab, bahasa awak membawa. Maka orang hamil kamanonya pawitnya ko pasti ribu deh. Nggak bisa tinggi, nah, iya tak tak? Oke, contoh, tengok. Lain nampaknya. Kalau contoh orang hamil, itu tanda 8 bulan. Bibiu poca-poca, badan laloma-loma, angin-angin ceraya malam. Itu tangan siko berjalan. Iya atau enggak? Tapi kalau latunnya ke bawah, latunnya ke bawah, itu lah 9 bulan, nunggu air je dulu. Tu bertambah sakit. Itu tangan tak siko dulu. Mana tu tangan Ustaz? Ke belakang. Nyokia gosokkan putui. Iya atau enggak? Makanya nyata-nyata awak ko nak mujang-mujang ayat atau napa bini ngaroti dengan keadaan bini. Orang gadi-gadi di belakang nak golak-golak laki ni nak apa jodoh. Esok akan mau saya jo. Ada di belakang dia esok nak lelaki nak ni anak dah jangkit tangan. Kami cuba je buya ko ada patihan malam ko. Jadi Siti Aminah nak ada mengasuh. Sakit ko, ponek-ponek ko, tidak ada. Malah dihibur oleh Allah. Malaikat yang datang, arwah Nabi yang datang. Maka dalam ilmu tasawuf menurut pendapat Dr. Haji Ar-Razi Hashim, maka Siti Aminah itu termasuk wali Allah. Nabi-nabi banyak yang datang. Malaikat Allah banyak yang datang. Dihibur. Sedangkan awak wali-wali Allah kadang-kadang seorang je datang. Aku nak malaikat banyak yang datang. Itu dalam ilmu tasawuf. Nah, amak dan ayah. Kenapa Siti Aminah tidak mengasuhkan sakitnya Ustaz? Sebab dalam kandungan rahmatan lil alamin. Jadi amak ayah. Malamkan lahir iko dianggap ai sononyan akan lahir Nabi Muhammad itu ada dua makhluk Allah Taala nanangit dingin bodan. Antang ngangit dingin sikonya. Siko ngangit dingin tu apa dah? Pokok badan tu ngangit dingin. Apa sawak siko tu? Dingin-dingin angit. Biarlah nak apa je dah, biarlah. Ni channel itu dia kadang-kadang boleh on ni. Dingin-dingin angin mak. Dah angin dingin dah. Siapa beliau itu Ustaz? Abu Lahab dan Abu Jahil. Kenapa? Yang akan lahir ke dunia itu musuh yang sangat besar. Tapi waktu itu ada hatinya, tak ada hati. Sehingga diimbau dia Suwaibah. Suwaibah tu waktu itu menjadi budak. Kalau budak itu tidak wajib diberi makan, disuruh je kojo, ndak berdosa awak dan ndak diberi makan. Itulah kondisi budak tu. Azab, Suwaibah azab. Budak. Kata Abu Lahab dan Abu Jahil malam, "Hai Suwaibah." "Ya Tuan." Tengoknya kau Mina adalah lahir. Nah, Mina mana Tuan? Itu yang lakinya Abdullah yang mati batang tu. Tak tu nak kan bahaya dia kau musuh kau. Tengok dia Suwaibah. Lu ni Tuan, tengok balik. Kiranya ada tadotiok dalam hati Abu Lahab dan Abu Jahil. Ada agak gembira sekocik kali sekocik. Siko kocik je nyawa. Sekocik je kan? Kalau bahasa orang kampung dan kecil. Ada si koci dalam hati itu gembira menunggu kedatangan lahir ponaannya. Makanya dia suruh Suwaibah. Tengok Suwaibah. Belum Tuan tengok balik. Sudah Tuan.
Maka dalam sejarah kitab Tarikhul Islam, Abu Lahab dan Abu Jahil tio ai sanonyan diingankan azab ketek de Allah Taala. Dah diingan banyak dah diingankan ketek. Apa dia ketek? Nyoin duo induo do induo. Abu Lahab Abu Jahil tu induo. Kau diingatkan sebab dalam hatinya ada tada tiak koci gembira menunggu kedatangan lahir aponaannya. Maka diingatkan pula da Allah Taala azabnya tiu ai sananyan sebab kebesaran lahirnya Nabi Muhammad. Abu Lahab dah dapat syafaatnya. Abu Jahil dapat syafaat. Apa le awak yang bersolawat, awak menjalankan syariat, awak menjalankan kecintaan awak kepada beliau, awak mencintai sesama akan syariat beliau. Mudah-mudahan awak dapat syafaat esok sesodo awak ku. Amin. Amin. La tajzi nafsun an nafsin syai'a, la yaqbalu syafa'ah. Tidak ada dapat esok pertolongan, tidak bisa beranjak tumi di padang mahsyar. Sebelum tanya ompek pakau, tidak bisa minta tolong ke siapa pun. Oh ama ayah buya ustaz, anak tolong dan tidak bisa. Illa syafaat Rasulullah, melainkan syafaat baginda Rasul. Bapak Ibu ingin dapat syafaat baginda Rasul? Ingin dapat pemuda remaja? Kalau saya ajak berselawat, mau apa tidak? Mohon maaf, tidak mengurangi hormat kami kepada para bapak-bapak khalifah kami, para mursyid kami, guru-guru, imam kami, pemuda remaja, amak-amak, ikon Nabi Muhammad kan lahir kata dunia oleh awak ciptakan mauludnya, tadi maulid ulun lahir, kini kan lahir lah, mau awak sambut kelahiran Rasulullah dengan selawat. Mohon berdiri. Pada seluruh guru-guru kami, para khalifah, ama ayah kami atau rekan pemuda remaja yang masuk tarikat, masuk suluk berkholwat, mohon hadirkan roh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hadapan kita. Bagi Allah tidak ada satupun mustahil. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta. Dalam solat saja guru-guru kita selalu mengajarkan hadirkan roh Nabi Muhammad sehingga terucap oleh kita salam assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Sekarang mari kita bersolawat khusyuk dan tawaduk. Bagi mak dan ayah rekan pemuda remaja yang bisa mengikuti kami, ikutkan kami. Yang tidak cukup dengarkan saja. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad rabbana ajirna minan nar ya Allah ya rabbana adkhilna al-jannah الأولى مع النبي كالمصطفى آمين يا الله تقبل منا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك
wassalam alaika salawatullah alaika Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Terima kasih. Silakan duduk kembali. Demikian dan terima kasih. Semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.